Sebenarnya ada. Lupa nak rakam dia. Ada, ada. Usmina. Usmina, unmute, unmute. Unmute. Ha, okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدعو نادية سندعو الزبانية كلا لا تطع الله واسجد أكبر واقترب لا لا إله إله إلا الله أكبر. Kita kena baca subhanallah dulu kan, sebab situ ada sujud tu. Tiga empat kali. 3 kali. Subhanallah. Tak baca tak? La ilaha illallah. Allahu Akbar. سبحان الله ولا إله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله نورمال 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 ده Nama pandi ada. Nama Ani ada dulu nama. Okey, dah. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر يا إله إله إلا الله والله أكبر هذا نور أزلنا ده Masuk lagi lah. Tak ada lagi. Ajar Asiah boleh cover? Ajar Asiah. Okey. Okey. Serak aku batuk. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. لا إله إلا إلا الله. أجاسنا دي أجاسنا ada. Asna Hermion Asna. أوكي Okay. إن شاء الله يا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا لا إله إلا إله الله والله أكبر. هجا زهر ada. ada Juriah, boleh ganti Juriah. Ada Juriah. Okey. Ya ya. Well ada. Okey okey. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. فوسط فوسط jangan فوسط bukan huruf sot tu huruf sin. فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور لا وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Ikhfa Syafawi dengung sikit. Mim bertemu dengan Ba. Ulang balik. Inna rabbahum bihim yawma idhil lakabir. Cantik. La ilaha illallah wa akbar. Puan, Puan ada? Nah, itulah. Tu Puan tak masuk lagi. Siapa nak ganti tu? Nama boleh baca nama. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunun nasu kal-farashil mabathus. وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية
وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ فأمه هاوية. المهم ميم سبتو. فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار نار هامية لا إله إلا الله والله أكبر. أكبر. Ada dari ada. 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 بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر. أجازك يا دي أجازك يا Zakiah tak ada ya? Tak ada nampaknya. Husmina boleh ke apa? Unmute dulu. Okey. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله أكبر. Doktor ada, doktor doktor Raya ada. Doktor Raya pun tak ada. Ha, Haji Raya lah. Boleh tahu Haji Raya. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Alladhi jama'a malahu wa'addada. Yahsabu anna malahu akhladah. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. هجا أجيزة ده أميون أجيزة أميون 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 أوكي ده ده بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم صوت تبال sikit aja. Jangan bunyi macam sin. Suat dia tak boleh bunyi macam sin. Tebal sikit. Bi'aus. Berkeluar angin banyak. Okay. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabil fil. Bi'aus. Dengan bi'as. Bi'aus. Suat tu beri tebal sikit. Bi'aus. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabil fil. ألم يجعل كيدهم في تضليل في تضليل بukan طول في تضليل jangan طول eh تضليل في تط ت ت ت ت tak bunyi to طول في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل bukan طول tak ت ت ت ت jangan طول. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. لا لا إله إله إلا إلا الله الله والله الله أكبر. أكبر. Ada Nur Aini ada? Ada Ajah Zaleha boleh tak apa? Ajah Zaleha unmute. Lila bi Quraish. Surah Quraish. Oh, okay, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Sambung, sambung aja. Sambung Semua dia ayat Quraisy. yang Quraisy yang tu dah baca tadi. Oh, minta maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Ila fi Quraisy. Ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Faly'budu rabb hadzal bayt allazi at'amahum min ju'. وآمنهم من خوف. لا لا إله إله إلا الله والله أكبر. Haja Zaki ada? Tak ada, saya kabur lah. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لا لا إله إله إلا الله الله والله أكبر. أكبر. Khadijah ada؟ Khadijah tak ada. Hajar Asnah boleh cover? Banyaknya tak ada. Asnah, unmute Asnah. Asnah ada tak doa? Al-Kausar. Asnah, Hajar Asnah. Ya. Yeah. Dengar tak? Okey, dah dengar dah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal Salah, salah, salah. Inna atayna. Mana? Surah Al-Kausar. Oh, bawah ru'ayat ya. Inna a'tainaka al-kawthar fasholli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. La ilaha illallah wallahu akbar. Nurihan ada? Nurihan ada. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم. Ya, sejak nah. Baca balik ayat tadi. Wala antum. Dengung tu nun bertemu dengan ta. Wala antum abiduna ma abud
لكم دينكم ولي دين. لا لا إله إلا الله، الله الله أكبر. Ada Asia ada? ada Asia ada ha Zaja. Bismillahirrahmanirrahim. Zaja kan? Zaja. Oh silap dia tu. Dia Anas ni. Anas tu. Zaja anasrullahi wal fatih. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. نومه لي دي تو نتي نومه لي دي بلي next one. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى أجا baca balik ayat pertama tadi. تبت يدا أبي لهب وتب. Ha, dia situ tu qaqalah dia tu tu qaqalah paling besar dalam Al-Quran. Kenapa? Sebab dia ada sabdu. Aha. So kalau dia ada sabdu, dia tak boleh baca macam ayat kedua. Ha, kan? So dia kena baca cara lain sikit. Sebelum ni tak nak dengar, pernah dengar tak? Macam mana nak baca ayat ni? Pernah tapi tak apa tak konsentrate. Tak ingat. Lambat sikit. Okey, dengar saya baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Bantis jurus. Bantis tengah harkat. Baru keluarkan qaqalah dia tu. Wa tab. Dia tak boleh wa tab sama macam kasab lahab, tak boleh. Salah bacaan kita nah. Cuba tengok. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ha, wa tab mati sat dulu. Wa tab. Ah, macam tu. Okay, baru lepas. Sambung. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. La ilaha illallah wallahu akbar. Haja Juria dia. Ya ya. Haja Juria. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. أجل نوريا. بسم الله الرحمن الرحيم. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله
Haji Ramlan, Haji Ramlan tak ada. Haji Usop lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim walad dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Ya, baca doa ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbi Alamin. Hamdan syakirin wa ajibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراط مستقيم ببركة القرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. اللهم زيننا بزينة القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة القرآن. آمين. وشرفنا بشرافة القرآن. آمين. ولبسنا بخلعة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي الآخرة مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم. آمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن. آمين. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. آمين. وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. آمين. يا ذا الفضل والإحسان. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى آمين. الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. إنا ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله سستي. Haji nak Ada ada apa-apa? tegur ke? Haji nak tegur ke? Nak buat teguran ke apa ke? Cuma apa saya satulah, kita baca Quran ni jangan kelam kabut. Kalau kita kita suka nak cepat baca kan? Tak boleh. Salah Mungkin seorang ya mungkin Allah. mungkin sebab ni online ni baca seorang-seorang, orang lain semua dengar, jadi dia orang Dia dia apa gelabah sikit. lah, dia gelabah sikit lah. Itu Nah, dia biasa tak boleh kan, benda kan. ni, kita kena faham. Kita jangan niat kita baca ni sebab kawan-kawan, kita baca ni sebab kita nak khatam Quran. Kerana ini adalah caranya kita baca Quran ni, kita kena khatam. Allah Maha mendengar apa yang kita buat. Jadi kalau kita macam baca lebih kurang, tak kena tu. Esok ni antara di akhirat esok, antara umat yang Allah paling suka ialah orang yang baca Quran dengan lancar. Ha, itu Allah cukup berkenan orang yang apa ni baca Quran dengan lancar. Jadi kita di dunia jangan kita baca Quran tu kita kalut nak nak bagi habis cepat. Jangan. Baca Quran ni sebab setiap huruf tu dia kita kena sebut dia, makhraj dia kena elok, tajwid dia kena betul, harakat dia kena kena sejajar lah kan. Kalau dia dua harakat, baca dua harakat. Kalau dia empat harakat, baca empat harakat. Jadi kita tak boleh nak baca macam kita baca surat khabar kan. Baca cepat sikit hari ni. Nak pergi market, tak boleh. Bagi Quran, kita kena bagi masa dekat dia. Kita ada 12 jam. Kita ada berapa? 24 jam kan. Kita baca dia bukan lama mana pun. Ini tengok kita khatam Quran. Berapa minit aja? Dah ni pukul 10.50. Lebih kurang dalam 40 minit aja. Tu pun berapa orang yang baca kan. So kenapa kita tak boleh baca betul-betul? Baca dengan dengan perasaan lah kan. Baca biar tajwidnya betul, makhrajnya betul. Dan kita cari, kalau boleh kita belajar. Cari tok guru, cari ustaz, cari siapa tepi rumah tu. Suruh dia ajar kita macam mana kita nak baca betul-betul. Walaupun kita baca tu, apa ni, ayat-ayat. Qul huwallah, kita kata ayat Al-Kafirun. Kalau ayat pendek-pendek ni pun kita baca huruf biru, macam mana kita nak baca ni yang berpuluh-puluh juzuk yang kita baca tiap-tiap hari. Kita baca satu juzuk satu hari, satu juzuk satu hari, sampai hujung bulan kita khatam. Kan? Ha, yang ni kita kena fikir balik. Nak baca satu juzuk satu hari ni paling, kalau nak baca dengan elok, orang yang baca cepat dengan elok, dia ambil masa antara 50 minit ke 1 jam. Kalau dia baca cepat lagi benda tu, tu memang mengarut lah. Memang tinggal dia punya tajwid tak betul, makhraj dia sebutan tak betul. Kalau kita baca tak betul, tak ada makna kita baca Quran sebenarnya. Sebab kita dah lah tak faham, baca pun tak betul. Kalau kita faham, lain lah kan. Kita baca tak faham, lepas tu kita baca pula kalang kabut, tak boleh. Kalau boleh, kita mula pada ni dah nak masuk bulan puasa kan. Bulan puasa kita nak baca Quran lagi. Jangan sampai kita buat apa ni, kesalahan yang sama. Saya nak peringat pada tuan-tuan dan pada diri saya. Jangan buat kesilapan yang sama. Yakni kita tak bagi hak-hak huruf dengan menyebut makhrajnya yang dengan tepat dan juga dengan tajwid yang betul apabila kita membaca Al-Quran. Bagi hak dia. Sebab esok kita akan di apa orang panggil, akhirat esok kita akan dinilai atas bacaan kita. Bukan kita baca tekan nak baca sebulan-sebulan dalam kumpulan ni aja, tidak. Ini kita akan bawa, inilah salah satu daripada amalan yang kita akan bawa untuk apa ni, kita berada dalam kubur sehingga ke hari akhirat.
Kan kita semua tahu kan siapa yang baca Al-Quran tu, Al-Quran ni dia akan mendampingi kita besok ni di dalam kubur. Dialah orang yang akan apa nama ni membantu kita dan menghalang malaikat daripada menyoal lebih-lebih ataupun daripada menyeksa kita. Dia yang akan bantu kita. Sebab dia kata apa? Dia kata saya sahabat dia. Masa di dunia dulu dia tak pernah tinggal baca baca Al-Quran. Jadi saya sahabat dia. Dia naik duduk, dia naik apa ni, dia duduk ada atas dada kita. So, jadi kalau kita nak ke semua tu, kita kena baca begitu betul. Itu sajalah komen saya malam ni. Harapnya, minta maaf lah ya kalau saya terkasar bahasa. Saya minta maaf banyak-banyak, tapi saya ingin sampaikanlah maklumat itu. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji, satu lagi Ji. Huruf, ya. Bukan huruf ro, ro tebal. Ya. Selalunya dia orang baca tak tebal lah. Itu pun satu. Tapi ya. Saya ni, ro tebal ni saya tak ni sangat lagi. Sebab apa? Yang lain asas banyak lagi tak betul. Yalah, tapi clear lah roh tebal tak baca kan? Roh banyak tak baca roh tebal. Siapa tahu macam mana nak baca roh tebal? Lidah tu dia naik kan? Pangkal lidah diangkat. Kali terakhir dulu kita kita apa? Kali terakhir kita khatam, saya dah sebut dah benda ni. Tapi saya tak kali ni tak banyak yang apa ni faham kot. Okay. Kat mana kita boleh cari khutbah? Inna aqtaina. Inna aqtaina kal kausar. Kat mana kita nak baca khutbah? Rob, Rob tu, Rob. Habis ayat kan? Fasolli li Rob. Bika wan hau, hau. Siapa yang cakap tu? Ajah Nuria? Saya. Saya. Husminah dengan Zaleha. Ajar oh, ada. Dia roh tebal ni, dia macam ni. Kita ambil yang asas dulu. Roh tebal ni apabila roh mati, baris sebelum roh tu, huruf sebelum roh tu berbaris atas. Baris atas dan baris depan. Kalau dia berbaris atas atau baris depan, kita kena baca tebal. Macam ni contoh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Dia bunyi sar. Dia tak bunyi sar. Dia tak bunyi S-A-R, sar. Dia bunyi sar. Ra tu kita tebalkan. Sar. Fasalli li rabbika wanhar. Har. Dia tak bunyi kawan har. Dah. Jadi banyak baca macam tu. Banyak Rob baca pasal lili rabbi kawan ar. Rob tu pun dia tebal kan. Rob tu jelah sebab dia apa tu dia nak tangkap ba yang besar tu kan. Yang dalam bungkusan putih tu ada lagi kan bat? Abat keluarkan tak? Habis kalah sekali. Tak ya. Ada lagi kan biji ke biji gitu. Itu berapa biji tu? Itu ayat ketiga tu in masya'ika huwal abtar. Abtar. Kita tak ada abtar. Abtar. Dia nampak macam apa macam tak apa nak ambil pot kan. Abtar. Tak boleh. Quran ni dia kena baca abtar. Kan? Itu inilah ada lagi banyak lagi. Yang dalam ayat-ayat kita ni pun kalau baris sebelum roh mati, baris sebelum dia tu baris bawah. Itu kita baca roh je nipis. Mana contoh ah? Cari contoh. Siapa boleh dapat contoh? Al-Kausar. Alam Tarokai. Alam Tarokai. Lam ujung pun tak ada roh, tak ada. Tarmi. Bukan tak ada. Tak ada. Oh, surah Al-Kausar tu kita roh disukunkan.
Huruf sebalik sebelum ra berbaris bawah, tapi ra disukunkan bila kita waqaf, jadi hukum dia ra nipis. Hatta zurtumul maqabir. Bir. Inna rabbahum bihim yawma idzin lakhabir. Ayat apa ya? Surah Al-Adiyah ayat akhir tu. Ayat yang ke-10 itu kita tebal sebab apa? Dia roh kita matikan, ma'arik disukun, tetapi sebelum tu huruf dal tu dal berbaris di depan. Wa husila ma fis sudur. Fis sudur. Bukan fis sudur. Tak boleh. Ha, kita kena bagi hak roh tu kita kena bagi. Fis sudur. Fis sudur. Esok ni kita kena soal ni semua ni tak boleh lari. Kita akan disoal semua ni macam mana kita baca. Allah akan soal kita semua ni. So saya nak cakap lah. Saya nak kena lepas tanggungjawab saya kena cakap. Ya, ya. Jadi kita kena ambil pot lah, kena ambil berat. Walau baca Quran ni jangan ingat nak bagi cepat khatam apa semua, bagi habis setiap bulan nak baca 30 juzuk. Tapi kita kena baca bagi betul. Ya, insya-Allah. Lagi satu tu apala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur. Qubur. Tak boleh fil qubur. Tak boleh. Ya. Alamu iza mu'asir ma fil kubur. Fil kubur. Roh tu kena bagi penuh mulut tu. Fil kubur. Nak menunjukkan kata kita ni tahu hukum roh tu. Roh tu dibaca dengan tebal. Apa la ya iza mu'asir ma fil kubur. Wa fil kubur. Sukunul Mahdi dia panggil yang mati tu. Surah At-Takasur. At-Takasur tu ada tu ayat pertama, ayat kedua. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Hatta zurtumul maqabir. Bir. Hatta zurtumul maqabir. Macam mana kita nak baca? Nipis. Sengih. Mulut ke bawah. Bir. Kena senyum. Senyum. Kena senyum. Baca tak senyum tak jadi. Yeah. Hatta zurtumul maqabir. Maqabir. Baru dia boleh nipis roh tu. Maqabir. Tapi ada juga walaupun roh baris bawah. Kalau sebelum roh tu huruf istilah. Dia kena baca tebal pula. Tumma la tahu. Tahu yang tu saya kata saya tak boleh pi. Kalau tak ada contoh nanti saya cakap tak ingatnya mengarutnya. Macam mirsad. Mirsad. Mir. Mirsad. Bila mirsad tu depan tu ada huruf istilah kan? Roh tu balik apa ni? Ni dia sepatutnya dia tak boleh lah mir bawah. Sebelum roh tu mim baris di bawah, roh mati, lepas tu huruf istiqlal. Mirsad. Jadi banyak. Apa lagi? Ambil yang ni dulu. Ambil yang sekiranya sebelum roh mati, huruf baris atas, kita tebal. Kalau roh mati, huruf baris bawah, nipis. Kita nipis. Itu kita tambah kan? Okay. Kita tambah ilmu sikitlah. Makin lama ni dah kena baca bagi makin baik kan? Ni nak masuk bulan puasa ni, Masya Allah. Kena tahu hukum roh. Hukum roh banyak. Beli buku tajwid tu. Kalau tak ada cikgu, tak ada apa, pergi kedai beli buku tajwid. Tajwid ni jangan beli yang tebal sampai ada buku tajwid tu, ya Rabbi. Saya tengok ustaz tu sekarang mati. Kita ambil yang basic cukup. Ambil yang basic. Bagi faham basic dulu.
Lainkan kita nak buat, nak study, nak perkhususan bidang bidang tajwid, itu cerita lain lah kan. Tapi untuk kita membaca Al-Quran, dibeli buku yang simple tu. Saya ada satu buku dulu masa saya mula belajar. Tenang kita nak ikut. Dia ada contoh dia. Ambil tak ingat dah. Ustaz muda aja yang karang buku tu. Dia sekarang ni dia dah keluar ada haji yang dia nak betulkan huruf tu bila sebutan dia tu. Makarah dia keluar huruf dengan sifat dia sekali tu. Ada buku dia, nipis dia. Tak siapa? Banyak. Pengarang dia, saya tak ingat buku tu semua kat bawah. Ya. Yeah. Nanti kita jumpa. Dia kena ikut sifat dia sekali. Huruf dia sebelum dia tu sifat dia macam mana. Kena tengok roh dia depan dia. Dia nak keluarkan huruf dia, dia kena dua-dua sekali seiring. Macam dot tu kan. Dot tu kan dia apa ni, rokawah. Sifat dia rokawah. Lepas tu dia lagi tebal. So, dia punya apa tu dia akan mengalir lah. Macam tu kita sebut. Kita tak ada. Itu semua yang mengalir lah. Yang bersifat rokawah. Ada tawasud. Macam, dia macam-macam. Dia ikut mahraj dia dengan sifat huruf dia tu selari keluar dia. Saya pun banyak tak betul lagi. Sama je. Tak apa, kita tak berhenti kena belajar ni sampai kita mati. Yang musahnya kita ni kena ambil tahu dan kita ada keinginan nak belajar. Kalau kita dua-dua tu, insyaAllah. Kalau kita salah baca, salah apa pun, Allah tahu kita memang selalu berniat kita nak belajar. Soal lain tu kita jangan baca lah kan. Hak yang nak bagi hukum ni Allah bagi dia lah hukum kita nak buat benda kan. Tapi kita kena itulah baca kerana dia dan baca bagi elok kerana Allah. Jangan baca bagi elok kerana kawan-kawan, kerana nak khatam Quran, tak boleh. Kerana apa ni, kerana saya nak dengar ada. Ingat baca kerana Allah. Baru kita dapat pahala bacaan kita ya. Kalau kita baca nak ni sekadar nak habis, nak bagi cepat habis, ha, tak jadilah. Sayanglah masa kita. Okay, nah? Okay. Masih banyak-banyak, saya minta maaf. Okay. Tak apa, Ji. Okay, tak apa, kita terima. InsyaAllah. Kita betulkan okay, sesama. Ha, terima kasih banyak, Cik Haji Yaya. Banyak teguran. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Haji, saya nak tegur Haji tadi tapi tak sempat Haji. Boleh Yusof. Boleh Haji, tak apa. Haji Yusof, macam Haji Yusof baca apa tu? Ayat doa tu. Ayat ketiga, ayat keempat tu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Khairul. Ah, yang tu dia lama hole dia. Panjang terlebih ah. Ha. Benda jadi macam rolling pula. Khairul. Dia tak boleh nak lebih, dia bukan. Dia tak ada sebab baca nak baca lebih. Kadang kita tercari-cari ya, Ji. Dia masanya kita tercari the next word tu. Jadi kita hole situ lama sikit. Kadang betul berlaku macam tu. Dia tak perasan tu, tak perasan tu. Tak perasan, ha? Haji tadi panjang. Saya perasan dia. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Kan, apa saya Haji ni? Saya tak pernah dengar baca macam tu. Tak pernah dia buat. Dia tak pernah buat. Sekali terbuat. Wah, Ajah pun sedar, ya? Perasan. Kena tegur, Haji. Jalan, Haji. Minta maaf, Haji, nak? Ha, tak apa, Haji. Kena tegur. Dan tak biasa, dah biasa macam tu bacaan. Kadang kita dah tak perasan. Tak ada orang tegur, tak tahu. Apa? Oh ya, ni ayat ni satu ni ayat waktu duha tu. Cuba tengok ayat 10 dah. Ayat 10. Saya baca. Cuba baca ayat 10. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ayat 11. Oh, 11. Wa amma sa'ila fala tanhar. Tanhar. Tu yang kata roh kena tebal. Tanhar. Tanhar. Tanhar.
Oh, itu kita tebalkan. Wa ammas saila fala tanhar. Ah. Dia dia macam tu cara dia kan, baru roh ni yang sepatutnya. Okey. Bagus. Baiklah tu. Lewat dah kita. Okey. Terus dengar dah. Terima kasih Haji Ayah dan Haji Su. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hey, assalamualaikum. Okey, okey. Waalaikumsalam. Terima kasih Kak Noh. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih Rosmina. Ya, no. Yeah. Ramai yang kecederaan sekarang ni tengah sakit banyak. Ya. Tok Puan baru masuk. Ha, dah nak habis Tok Puan. Saya tak, saya apa macam terlepas. Saya tengok mana link tak nampak sampai lagi ni. Rupanya dah awal bagi kan. Tak tak anu. Tak ada turun awal. Ada ulang link. Baru tadi pun saya ulang lagi. Ya. Yeah. Saya tengok alamat. Kenapa tak ada ni? Saya baru. Oh dah habis lah ya. Dah habis, dah habis dah. Ha-ha, nanti tak apalah. Lepas raya kita. Kita nak baca. Kalau sambung tak dia. Habis. Kita ada 5-6 hari. Ha, lepas tu kan kita puasa kan. Nak habiskan puasa. Ni. Ya. Nak habiskan ni kalau boleh. Kalau siapa yang boleh habiskan, habiskan lah. Kalau tak boleh habiskan, kita bagi time sikit lah lepas raya. InsyaAllah habis. Baru kita buat katam sebab bulan puasa banyaknya bertadarus kan. Tak ada. Kita stop kan ni. Ya, ya, ya. Okey. Assalamualaikum. Selamat bulan puasa. Ya, selamat puasa. Bulan puasa kita tak ada mengaji kan? Tak nak mengaji ke tak nak mengaji? Tak ada mengaji. Mengaji sendiri. Bulan puasa kita sendiri. Sebab tadarus banyak kan? Betul. Kita stop lah. Okay. Tapi dengan kita ada lima ke enam surah tak juzuk tak habis tau. Tak kena habiskan. Ya, kena habiskan. Kalau siapa boleh habiskan, habiskan lah. Jadi senang kan. InsyaAllah boleh. Kalau yang tak boleh tu kita bagilah. Sabarlah kita. Kalau yang tak sihat tu nak buat macam ni kan. Okay. Ayuh pun tak boleh sangat baca. Baca kan mengah dia mengah ayuh. Okay. Oh ya, pelan-pelan. Saya tunggu lama kat sini, kata mana. Ya Allah, sorry lah, minta maaf lah tuan. Tengok kata mana, lepas tu saya pun cek balik. Oh ada, lupa saya pun. Alamak, kata dah tengok pukul 10. Masya Allah. Kena scroll balik. 9.50 ni kita dah selesai dah tuan. Ya, tak apalah, tak ada rezeki nak baca. Tak apa. Selesai. Nurehan, you improve banyaklah tengok. Ada guru ke sekarang? Tak dengar. Tak ada. Saya ni sebenarnya suara serak ni. Betul kesian. Betul. Nafas macam tak cukup kan? Ya. Kesiannya dia. Tu tak suruh dua kali dia tu. Suruh sekali dia. Boleh lah sikit. Boleh. Serak tu tahu. Okay. Saya end the meeting ya. Minta maaf ya. Jumpa lagi. Okay. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Minta maaf saya pun. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.